Dalam aktiviti 9.2, kita akan mengkaji proses pencernaan protein dalam sampel makanan. Dalam susunan radas ini, kita akan memerlukan dua tabung didih yang dilabelkan sebagai tabung didih A dan B. Kedua-dua tabung didih A dan B memerlukan 5 ml ampayan albumen dan 1 ml asid hidroklorik berkepekatan 0.1 molar di dalam tabung didih A tambahkan juga 1 ml larutan pepsin 1% manakala tabung didih B tambahkan 1 ml air suling larutan 1% pepsin akan menjadi pemboleh ubah dimanipulasikan dalam eksperimen ini ia ya, seharusnya berfungsi untuk mencernakan protein. Asid hidroklorik dalam aktiviti ini berfungsi untuk menyediakan medium dengan pH yang rendah untuk pepsin bekerja. Ini kerana pH optimum untuk pepsin bekerja adalah sekitar 1.5 hingga 2.0. Ambayan albumin pula akan mewakili protein dalam sampel makanan. Nama lain bagi albumen ialah putih telur. Kemudian kita akan rendamkan kedua-dua tabung didih ke dalam kukus air dengan suhu 37 darjah Celsius. Ini kerana suhu 37 darjah Celsius adalah suhu badan manusia dan juga suhu optimum untuk pepsin bekerja. Perhatikan keadaan campuran pada awal eksperimen iaitu 0 minit dan hujung eksperimen iaitu selepas 20 minit. Pada awal eksperimen di 0 minit, campuran dalam tabung didih A dan B kedua-duanya adalah keruh. Di hujung eksperimen setelah 20 minit berlalu, campuran tabung didih A akan bertukar jernih dan campuran tabung didih B adalah masih keruh. Campuran tabung didih A bertukar jernih kerana terdapatnya pepsin. Enzim pepsin akan menghidrolisis atau memecahkan protein kepada polipeptida yang lebih kecil. Manakala campuran tabung didih B kekal keruh kerana tiada enzim pepsin yang boleh menghidrolisiskan protein kepada polipeptida.